Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Untuk tutorial kali ini, saya ingin mengajak anak-anak, murid-murid semua untuk memasukkan data bagi buku bukan fiksyen. Apa yang dimasukkan sebagai buku bukan fiksyen? Buku bukan fiksyen ialah buku-buku yang bersifat ilmiah. Saya tunjukkan contoh-contoh buku yang dikatakan sebagai buku bukan fiksyen. Contohnya seperti ini. Buku Paper Planes ini ialah sebuah buku tentang manual ataupun cara-cara untuk membuat kapal terbang kertas. Kemudian buku yang lain, Tujuh Puluh Hadis. Ini adalah tentang hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, juga merupakan sebuah buku ilmiah. Buku ini, buku Misteri Raja Bersiung ini, ini bukan buku fiksyen. Ini juga merupakan sebuah buku ilmiah yang ditulis secara ilmiah, membincangkan tentang Raja Bersiung. Mari Bersolat, walaupun ditulis dalam bentuk komik, tetapi ini merupakan buku panduan solat yang juga merupakan buku ilmiah. Contoh lain, buku Zombie Benar-Benar Wujud, buku Peribahasa, buku tentang bendera, lambang, lagu kebangsaan. Baik, itu tadi merupakan buku-buku yang merupakan buku-buku bukan fiksyen. Jadi kita rekodkanlah buku bukan fiksyen ini sebagai contoh. Saya masukkan judulnya ialah 700 700 Peribahasa Bergambar. Bahasa Melayu, tahun terbitan, terujuk pada di sini. Tahun 2016. Pengarangnya ialah Muhammad Nurizam. Penerbitnya ialah Read Resources. Kita klikkan kepada buku bukan fiksyen. Bilangan muka surat, kita tengok pada bahagian belakang, 186 muka surat. Dan tulislah rumusan. Rumusannya tentang apa? Mengandungi ...700... peribahasa Melayu yang perlu diketahui oleh murid-murid. Baik, kemudian bahagian pengayaan, kita buat catatan dan kita simpan. Okey, begitu saja taklimat ataupun tutorial ringkas berkenaan dengan cara untuk merekodkan buku bukan fiksyen. Sekian. Assalamualaikum.